penjodoh bilangan. Apa itu penjodoh bilangan? Penjodoh bilangan ialah perkataan yang digunakan untuk membilang kata nama. Penjodoh bilangan berada di tengah-tengah antara kata bilangan dan kata nama. Kita mulakan dengan kata bilangan. Seterusnya, gunakan penjodoh bilangan yang sesuai dengan kata nama yang kita mahu gunakan. Yang paling akhir ialah kata nama. Kita lihat contoh ayat. Ayat ini dimulakan dengan kata bilangan 2. Kemudian, pilih penjodoh bilangan yang sesuai dengan kata nama buku, iaitu buah. Yang akhir sekali, kata nama buku. Penjodoh bilangan helai digunakan untuk benda yang nipis ataupun lebar. Contohnya, kertas. Sehelai kertas, dua helai kertas, tiga helai kertas. Penjodoh bilangan bilah digunakan untuk objek yang tajam seperti sebilah pisau, sebilah gergaji, sebilah pedang. Penjodoh bilangan batang digunakan untuk kata nama yang panjang, lurus ataupun keras seperti gigi, tiga batang gigi, dua batang pembaris, sebatang sungai. Penjodoh bilangan biji digunakan untuk buah ataupun sayur yang jenis bulat ataupun benda yang jenis kecil dan bulat. Contohnya, tiga biji telur, sebiji cawan dan dua biji gula-gula. Penjodoh bilangan botol pula digunakan untuk benda yang diisi di dalam botol seperti air, sebotol air. Penjodoh bilangan keping digunakan untuk kata nama yang lebar, nipis ataupun rata seperti tiga keping roti, sekeping tiket. Penjodoh bilangan buah digunakan untuk benda yang besar, tempat, bangunan ataupun semua jenis kenderaan. Contohnya, sebuah masjid, sebuah kerusi.